China, but look at that, it's very solid. So dia cocok harness dekat kita punya sini lah, clock spring, and then pergi ke sini, and then dah boleh function. Okay, so this one is the preset one lah. Yes. Belum tukar apa-apa lagi lah. So you boleh tukar hari-hari pun mau. Alright. Ini yang asal, betul tak? Aku ada option. Kalau aku tak nak pakai yang ini, dia ada dry carbon punya plate. Placement dia macam ni lah, lebih kurang. So aku boleh tampal stiker H kat sini. This one dah siap. Okay, so sekarang Adrian kena explain. Kita start. Okay, so first kau starting je, dia dah ada, dia panggil apa lah? Startup animation. Startup animation. Yeah. Okay, so sekarang yang kita pilih ialah, okay, benda ni semua kau boleh pilih nak color apa. Ada beberapa, 5, 6 color. Ya, 6. Atas ni pun sama. 2 button toggle ni kau boleh pilih nak color macam mana. Logo-logo ni pun ada banyak. Ni stiker je. So tak ada isu lah, boring-boring nak tukar pun boleh, tak ada masalah. Horn. Okay. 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 Odometer. Okay. This one? Meter punya left right. Okay. So ini enter. Kalau nak masuk setting boleh. So ini back. Okay, back atau cancel lah. Yeah. Sini untuk volume. Volume. Okay, volume. Untuk next dan previous. Atas untuk ni mode. Mode maknanya kita pilih lah FM, AM, Blue. Kita boleh adjust dia punya brightness. Nak tutup pun boleh. Okay, kalau malam silau boleh tutup. Yes. So kita tekan First click. Ini untuk dia punya start animation. Okay. So you boleh pilih. Ada 7 mode boleh pilih. 7 mode. Yes. Okay, so kita kalau nak set mode ini, kita tekan lagi. Okay. So dia dah pilih yang itu. Yes. Alright. So sekarang kita boleh pilih warna lah. Kita boleh set semua sama color. Atau nak individual pun boleh. Alright. So kalau nak semua merah boleh, semua purple, semua pink, hijau, semua boleh. Okay, kalau nak each individual merah. Okay, kita set. Tekan lagi. So ini, now kita tinggal pilih yang untuk yang ini. Yes. Okay. Individual. So let's say bawah kita letak biru lah. Biru ada. Okay, biru. This one we can go for purple. Purple.